Malaysia akan menyertai 52 buah negara di Sidang Kemuncak Keselamatan Nuklear di Washington DC, Amerika Syarikat bagi membincangkan kaedah mempantras penyalahgunaan senjata nuklear di seluruh dunia. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mewakili negara pada persidangan Khamis dan Jumaat ini bertujuan bagi membendung penyaluran dana dan pemerdagangan bahan nuklear di dalam negara serta di perairan. Laporan Wan Lukman Muhammad Fiso di Washington DC. Duta Besar Malaysia ke Amerika Syarikat Datuk Dr. Awang Adi Hussein pada sidang media bersama wartawan Malaysia di Washington berkata, melalui sidang kemuncak keselamatan nuklear kali keempat ini, negara dapat mengenal pasti dan menghalang bahan nuklear daripada jatuh ke tangan pengganas. But we have a role to play lah. Kita memang ada role to play because ni pemerdagangan bahan-bahan bahan-bahan nuklear ni. Ini melalui lautan, kapal-kapal, apa ni, perairan kita, apa semua ni termasuk semua tu. Dan macam banking system, kadang-kadang dia transfer duit, you know, nak bayar tu, bayar ni daripada biasanya dari dulu Iran, dari North Korea, you know, benda. Jadi tidaklah nuklear yang nuklear bom apa tak, dia pemerdagangan bahan-bahan secara haram ni. Sidang kemuncak ini juga Malaysia akan disertai oleh Lembaga Pelesenan Atom Malaysia, Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datuk Seri Wilfred Madius Tangau, Pegawai Kanan Kementerian Luar, Kementerian Dalam Negeri dan juga Polis Diraja Malaysia. Menyentuh perdagangan bilateral Malaysia-Amerika Syarikat dan Perjanjian Kerjasama Transpasifik TPPA, Datuk Dr. Awang Adik berkata Amerika Syarikat adalah rakan dagang keempat terbesar. TPPA bakal menjadi pemangkin kepada pertumbuhan ekonomi negara melalui peluang pelaburan baru daripada syarikat dari Amerika Syarikat. Pada siri lawatan kerja ini juga, Timbalan Perdana Menteri yang juga Menteri Dalam Negeri akan mengadakan pertemuan dengan Penasihat Keselamatan Jabatan Negara di White House, Susan Elizabeth Rice. Beliau akan turut bertemu pengarah agensi perisikan pusat CIA, John Brennan, dalam usaha mempertingkatkan kerjasama risikan dan keselamatan kedua negara. Walaupun Malaysia bukan sebuah negara kuasa nuklear dunia, tetapi penglibatan Malaysia di dalam sidang kemuncak keselamatan nuklear ini adalah signifikan kerana dapat memberi dan bekerjasama dengan 52 negara anggota dalam mengawal aktiviti pengedaran bahan-bahan nuklear di seluruh dunia. Dan pada masa sama, Malaysia berpeluang menjelaskan aktiviti-aktiviti TPPA kepada rakan-rakan dagang di Amerika Syarikat. Laporan Wan Lukman Mokfisol dan jurukamera Wan Hamad Asuki dari Washington DC untuk TV1.